Pelakon komedi terkenal era 50-an S.shamsuddin meninggal dunia sekitar 11 pagi tadi kerana serangan jantung. Allahyarham berusia 84 tahun. Tiada berair mata. Hello. Duduk. Ha. Zooming. Zooming kat mana? Okay. Zooming. Ada mana suara? Ada. Terang ke mana? Oh, macam wah, cantik lah. Tiada siapa nak teman kalaulah nasi sudah tersurat begini. Ini pun ada rasa macam tu kucing nak keluar. Aku tahan je, Pak. Dengan ni sudah hampir 7 kali. Gat! Di Allahyarham S.shamsuddin dikenali ramai sebagai watak Sudin dalam siri filem popular Bujang Lapuk bersama seniman komedi seangkatannya Allahyarham Tan Sri P. Ramli dan Datuk Aziz Sata. Dilahirkan di Pasir Panjang, beliau mula menceburi dunia perfilman apabila ditawarkan watak ekstra ketika satu lawatan ke studio. Allahyarham telah membintangi lebih daripada 25 filem sepanjang hayatnya. Beliau juga diberikan anugerah khas pelakon lelaki veteran pada Festival Filem Malaysia 2009. Salah satu pencapaian besarnya adalah anugerah perdana emas yang diberikan semasa Pesta Perdana 2011 oleh stesen Suria Mediacorp. Pada sendirian, tiada berteman dalam kesepian. Bagi masyarakat seluruh rantau ini mungkin ya, Sarawak, Sarawak, mereka merasakan satu kehilangan di dalam industrial hiburan. Tapi saya kehilangan anggota keluarga, ketua kepala dalam keluarga yang amat kami sayangi. Tanpa beliau, saya serta kakak, adik, abang semua tak ada. Jadi alhamdulillah, syukur alhamdulillah kerana Allah Ta'ala telah memanggil beliau dengan cara yang begitu alhamdulillah nampaknya. Kami di Bilik Berita mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham.